Pinter. Oh, lagi. Pelan-pelan, pelan-pelan. Terima kasih. Berat. Ya, ya. Dua. Situ, enggak di situ loh. Terima kasih. Ya, pintar. Ah, pintar. Ya, tinggal dikit. Awas, penduk, hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Ya El Dudu. A mana A? A. Ini lo A. Tunjuk A. Ba, ba, mana ba? Iya pinter itu ba. Tak mana tak? Kali. Tak mana tak? Ini lo tak. Ini lo. Apa ini? Tak. Tak. Ini apa? Ta. Ini apa? Ba. Apa? Ini apa ini? Nu a ba n. Ba. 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 Lo bilang dulu.